Sebanyak 33.8 tan stok bekalan makanan telah diagih ke 152 pangkalan hadapan untuk menampung keperluan mangsa banjir di Terengganu. Pengarah Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM Terengganu, Zuhami Omar berkata, stok yang disalurkan itu melibatkan peruntukan sebanyak 1.4 juta ringgit. Jelasnya daripada jumlah tersebut, 15 jenis barangan makanan diagihkan antaranya beras, sardin ikan, kari ayam, minyak masak, gula dan air mineral untuk kesemua mangsa di pusat pemindahan. Kita mulai pertengahan bulan 10 kita dah hantar, bergantung pada barang-barang yang kita terimalah dari segi pembelian tu dan semua kita hantar. Dan insyaAllah penghantaran terakhir adalah di besok untuk teman-teman. Ada beberapa perhatian lah. Dan juga beberapa tempat yang lain lah, insyaAllah. Sekiranya berlaku sesuatu yang luar jangkaan, kita sebenarnya telah mengenal pasti beberapa pembekal-pembekal besar di negeri Terengganu seperti Maiding, Jaya, Sabasu dan sebagainya lah. Dan setiap daerah kita ada pembekal-pembekal besar tersendiri. Yang ini adalah keperluan yang kita hantar ni untuk keperluan sebanyak lebih kurang 3 hingga 7 hari di setiap pekal hadapan. In case kalau berlaku lebih daripada waktu tersebut, bekalan-bekalan tersebut boleh diambil di mana-mana kawasan yang terdekat di daerah tersebut. Beliau berkata demikian kepada pemerintah selepas meninjau operasi penghantaran stok barangan makanan ke Pulau Redang di JT Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia APMM Kuala Terengganu. Dalam pada itu, Zuhami turut memaklumkan seramai 541 kaki tangan JKM akan bertugas sepanjang musim banjir ini. Kita dibantu oleh sukarelawan-sukarelawan dan yang kita seramai lebih kurang 1,000 orang sukarelawan kita. Dan juga kita dibantu oleh kaunselor-kaunselor, sama ada kaunselor daripada JKM ataupun kaunselor-kaunselor yang daripada agensi-agensi lain. Hadir sama pengarah APMM Terengganu, Kapten Maritim Muhammad Sufi Muhammad Ramli dan Pegawai Penyelaras Dewan Undangan Negeri Dun Batu Rakit Muhammad Syafizi Ismail.